PMX tegas pertahan Perlembagaan Persekutuan dan Kedudukan Bumiputra. Hadi ingatkan semua termasuk raja-raja agar jaga akidah masing-masing. Rafizi nafi sistem padu di Godam. KPDN sedia siasat dakwaan wujud kartel beras. Gerakan tidak terjejas projek Pass for All. Tun M masih dirawat di IJN. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Amira Akilah dalam Next Step News edisi petang 20 Februari 2024 bersamaan 10 Syaaban 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Next Step TV dan follow Facebook Next Step Malaysia. Putrajaya akan terus mempertahankan perkara 153 Perlembagaan Persekutuan. Ini adalah termasuk kedudukan istimewa orang Melayu serta Bumi Putra Sabah dan Sarawak, tegas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sehubungan itu, beliau berkata, Kongres Ekonomi Bumi Putra 2024 ataupun KEB 2024 yang berlangsung pada 29 Februari sehingga 2 Mac depan tidak perlu diadakan, seperti yang dicadangkan Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Karim dari PKR. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas merasmikan Persidangan Antarabangsa Ekonomi dan Keuangan Islam ke-15. Sebelum ini, Hassan dilaporkan berkata, kedudukan perkara 153 Perlembagaan Persekutuan perlu dibincang pada KEB 2024 supaya benar-benar memberi manfaat kepada orang Melayu dan Bumi Putra. Ahli Parlimen Pasir Gudang itu juga mempersoalkan adakah dasar afirmatif telah dirampas dan dimanipulasi segelintir golongan elit Bumi Putra. Perkara 153 ialah peruntukan mengenai jaminan kedudukan istimewa orang Melayu dan anak-anak negeri, iaitu pribumi Sabah dan Sarawak, juga kepentingan sah kaum lain berwarga negara Malaysia. Abdul Hadi Awang tegas dengan pendiriannya susulan keputusan Mahkamah Persekutuan yang membatalkan 16 peruntukan enakmen jenayah syariah Kelantan. Presiden PAS itu mengulangi pendiriannya melalui catatan terbaru di Facebook dengan alasan peringatan kepada umat Islam untuk menjaga akidah masing-masing. Beliau memberikan peringatan itu bukan sahaja kepada pengamal undang-undang tetapi termasuk semua yang terlibat dengannya daripada kalangan para hakim dan peguam, ahli parlimen dan ADUN, bahkan raja-raja. Minggu lalu, Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah yang juga pengerusi Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam menggesa semua pihak agar bertenang serta menghormati keputusan mahkamah dan Perlembagaan Persekutuan. Hadi dalam hantarannya juga mengingatkan bahawa Islam adalah keutamaan. Beliau berpendapat Perlembagaan Persekutuan telah digubal oleh penjajah yang merancang kemerdekaan yang menipu umat Islam dengan tujuan tidak mahu sekali-kali memberikan kuasa kepada Islam. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli menafikan sistem pangkalan data pusat ataupun PADU di Godam seperti didakwa sebuah forum dalam talian. Kumpulan penggodam yang dikenali sebagai R00TK1T perlu mencari sumber yang sahih dan bukan menyebarkan maklumat salah, tegas Rafizi. Ahli Parlimen pandan itu secara sinis minta kumpulan itu menghubungi PADU official untuk pengesahan. PADU telah dilancarkan pada 2 Januari lalu sebagai langkah memastikan penyampaian bagi mengelakkan ketirisan dalam pemberian bantuan dan subsidi yang selama ini dinikmati golongan tidak selayaknya. Pengenalan sistem itu adalah selaras dengan pendekatan transformasi digital negara dengan jaminan setiap kemudahan kerajaan akan dinikmati penerima yang berhak.
Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN bersedia melakukan siasatan terhadap dakwaan wujud kartel dalam industri padi dan beras di dalam negara ini. Menterinya Dato' Amizan Mohamad Ali berkata pihaknya terbuka untuk menyiasat perkara itu sekiranya ada maklumat yang menyokong dakwaan tersebut. Beliau berkata sejak berkuat kuasa Akta Kawalan Padi dan Beras 1994, bidang kuasa kawal selia padi dan beras berada di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan ataupun dikenali KPKM. Katanya KPDN terbuka dan MyCC bersedia melakukan siasatan sekiranya KPKM atau mana-mana pihak lain bersedia menyalurkan maklumat serta bukti mengenai aktiviti kartel dalam industri beras dan padi. Beliau berkata demikian selepas sesi libat urus prakarsa pendaya upayaan pengguna sebagai agenda memperkukuhkan kepenggunaan di Malaysia tengah hari tadi. Dalam perkara yang sama, beliau juga menegaskan adalah wajar isu beras itu dijawab oleh KPKM sendiri memandangkan ia merupakan bidang kuasa kementerian itu. Gerakan AKUI tidak terjejas terhadap projek Pass for All yang dilancarkan untuk menawan Selangor pada PRU16 sambil menegaskan slogan itu mampu menangkis persepsi negatif dalam kalangan pengundi bukan Melayu Islam. Ketua Gerakan Selangor, Henry Tioh berkata, PAS selaku rakannya dalam Perikatan Nasional selain bersatu selama ini sering dimomokkan pelbagai persepsi seperti parti ekstrim dan konservatif dilabel oleh DAP. Sebelum ini, pemerhati politik yang berpendapat slogan PAS for All di Selangor hanya akan menambah ketakutan pengundi bukan Melayu kepada PAS yang sebelum ini sinonim dengan sentimen ekstrim dan konservatif, kata pemerhati politik. Azmi Hassan dari Akademi Nusantara berkata, pihak mendapat keuntungan daripada projek khas PAS negeri itu sudah tentu UMNO yang sebelum ini tidak disenangi penyokong bukan Melayu Pakatan Harapan. Ahad lalu, Ketua Penerangan PAS Selangor, Zuk Ahmad berkata parti itu yakin akan memimpin Selangor pada PRU16 sekaligus menjadikan negeri itu lebih berdaya saing dengan pendekatan PAS for All merangkumi semua kaum dan agama. Tun Dr. Mahathir Mohamad kini masih dirawat di Institut Jantung Negara IJN. Menurut jurucakap kepada bekas Perdana Menteri itu, pada ketika ini Dr. Mahathir masih menjalani proses pemulihan akibat jangkitan. Beliau turut berkongsi gambar terkini Dr. Mahathir yang dilihat sedang membaca akhbar. Bagaimanapun, jurucakap itu berkata tidak dapat dipastikan bila Dr. Mahathir akan dibenarkan discharge sehingga pihak IJN berpuas hati dengan tahap pemulihan beliau. Media berita pada Isnin melaporkan gambar yang sedang tular di pelbagai platform media sosial berkaitan kesihatan terkini Dr. Mahathir adalah palsu. Pihak IJN akan mengeluarkan kenyataan rasmi berhubung tahap kesihatan bekas ahli parlimen Langkawi itu dalam masa terdekat. Dr. Mahathir yang akan mencecah usia 99 tahun pada 10 Julai depan dimasukkan ke IJN pada 26 Januari lalu. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Mira Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.